Bagi Menteri Besar Dato' Sri Aminuddin Harun, laluan baharu jajaran ECRL itu bakal menjadi satu titik tolak bagi kelestarian penduduk negeri itu dan menguntungkan rakyat dengan perjalanan jarak jauh berkos rendah. Ini merupakan satu jajaran baru yang nampak lebih fokus kepada Negeri Sembilan. Yang kita sedia maklum sebelum ini pun, Negeri Sembilan memang merupakan pusat untuk KTM, Kereta Api Tanah Melayu, yang berpusat di Gemas. Jadi apabila ECRL ini terus disambung ke Negeri Sembilan, ia menunjukkan bahawa Negeri Sembilan memang merupakan satu jajaran yang istimewa untuk kereta api di Malaysia ini.